Hai, Assalamualaikum. Hari ni Kak Elly nak ajar cara-cara nak daftarkan konsultan baru di bawah korang. Okay. First kali pergi dekat you all punya login semua dah masuk dalam website. Anda tekan dekat My Team. And then sign up new consultant. Nanti dia akan masuk macam ni. So country Malaysia, language English, and then you all tick kat sini. Okay, then pergi next. So masukkanlah detail dia, masuk segala detail-detail dia. Okay, and then sama juga macam tadi, condition of carriage, signature required, authorization leave. Ha, senang je masukkan dia. Lepas tu korang pergilah next. Dekat mobile alert ni letaklah nombor telefon. Lepas tu dekat office suit ni tandalah tik-tik-tik semua. Starter kit kalau dia ambil yang RM95. Kalau dia ambil upgraded RM368. Tik kat situ. Lepas tu you all buat payment. Lepas tu complete. Mudah saja. Okay. Itu saja.